kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Malaysia has confirmed. China, including one from Wuhan. Malaysia has reported a jump in COVID-19 cases. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Jaga sepanjang waktu, lupakan lelah ragamu demi raga yang lain. Saya Dina Adisha Humaira binti Rusmadi, wartawan dan pengacara Squad TV Sekolah Kebangsaan Kuala Dengan. PKP yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan sama sekali tidak merencatkan perancangan aktiviti sekolah. Malah ia meningkatkan inovasi para guru untuk lebih kreatif dan berfikir di luar kotak. Buat julung kalinya, Panitia Pendidikan Islam dengan kerjasama Squad TV telah melaksanakan program Ihya Ramadan dari rumah. Program ini bermula 24 April hingga 14 Mei 2020. Kesemua program yang dianjurkan adalah dalam mood secara atas talian. Antara program yang dianjurkan pada bulan kali ini ialah Jom Mengaji Online, Tazkirah Ramadan, Tabung Ramadan, Tadarus Al-Quran dan Majlis Khatam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Saya merasmikan program Ihya Ramadan pada ses tahun 2020 ni, dan moga saya doakan perjalanan program ini berjalan dengan lancar.